kenyataan yang dikeluarkan oleh mantan Perdana Menteri. Saya hanya lahirkan harapan janganlah menegakkan benang yang basah. Kerana beliau masih menafikan bahawa kedudukan hutang Kerajaan Persekutuan adalah sebanyak lebih RM1 trilion. Memang itu Moody's telah menyatakan bahawa hutang Kerajaan Persekutuan secara langsung adalah RM687 bilion. Betul, kita pun tak nafikan ini. Tapi kita ambil kira jaminan kerajaan yang sudah menjadi hutang secara langsung. Kerajaan Malaysia juga menjadi penjamin. Dan kerana macam kes YNDB, YNDB sudah bankrupt, tak mampu bayar. Malaysia kena bayar bagi pihak YNDB. So itu punya hutang sudah jadi sebenarnya dan kena ditanggung oleh Kerajaan Malaysia. So di sini Moody's hanya sebut bahawa hutang secara langsung adalah RM687 bilion. Itu benar. Kita pun akui ini benar. Tapi yang kita ambil kira ialah jaminan yang sudah jadi hutang secara langsung kerana yang kita menjamin orang itu tak mampu bayar. Dan itulah sebabnya menjadikan kita punya hutang melebihi RM1 trilion. Saya kesallah bahawa mantan Menteri Kewangan masih tidak mahu mengakui hakikat ini. Saya harap janganlah cuba menegakkan benang yang basah dengan menyatakan hutang bukan seteruknya bila ia memang sudah lebih RM1 trilion. Seperti yang kita selalu sebutkan, you call a spade lah. Kalau bunga mawar apa nama pun masih bunga mawar. So janganlah cuba alihkan perhatian dengan menyatakan yang bukan-bukan. So kita tak mahu seperti katak di bawah tempurung. Cuba sembunyi daripada keadaan sebenarnya. Kita harus berani berdepan dengan hakikat supaya kita boleh atasi masalah ini. Marilah kita sama-sama. Kerana ini satu perkara yang serius. Hutang Kerajaan Persekutuan yang besar menggadaikan masa depan anak-anak kita. Marilah kita bersatu padu menyelamatkan bukan sahaja negara Malaysia tapi menyelamatkan masa depan anak-anak kita. Sekian, terima kasih. Thank you, YB. Input Meja Talam Tuan Malaysia Tan Sri, yang dihormati Tan Sri Dikin Yeo.